带领队让。严重了，怎么说呢，就是你可以看到旁边就是有一些红头兵哦，然后已经出动了，还有很多的水车，然后呢刚才呢就是警方这方面呢已经射出了许多催泪弹之类的，所以呢让那边的人潮呢已经差不多已经解散了。可是呢人潮解散不久之后呢又重新的凝聚起来哦，然后我们刚刚看到的现况呢就是还有一些人已经被警方逮捕了，而且有些人呢已经是有头破血流的画面。走走走，Yeah, I am one of the rakyat of the Malaysia, and I was thinking that it was just a peaceful demonstration. There were no rowdy crowds. We were all in order. We just wanted to show how we felt, what we wanted from the government. That was all. I think it was unfair for the police to act on us. Kita sebagai rakyat mempunyai hak ada untuk bersuara lah, kan? Jadi rakyat sangat tidak berpuas hati dengan apa pentadbiran yang ada sekarang lah di Malaysia. Apa umur berapa nak hari ini?在复都车站前面这条路呢，我们就看到两名国会议员正在和警方谈判着，看看能不能疏通路，让这个人群能够前往这个莫迪卡体育馆。那另外一边呢，这个政报队也在准备就绪，采取下一步行动的。Thank you.
到底是要媒体还是这个警察使用暴力的这个手段？对，我觉得他们态度有点恶劣。我觉得拍照是我们的自由，也是媒体的自由。Daripada berita yang saya dapat, Datuk Ambiga, Puan Maria Chin Abdullah telah pun ditahan. Dan sebelum itu, Saudara Tian Chua telah ditahan, ramai lagi ditahan, tak kisah. Mereka boleh tahan 1,000 orang, ada 99,000 orang di luar, betul? Mereka boleh tahan saya, tapi ada lebih ramai di antara anda berada di luar, betul? Betul. 现场，而我们看到竞选们其中一名领袖黄进发也成功的来到了距离莫迪卡体育馆不远处的地方，远处还有来自于市场界的群众正迈向体育馆。待会我们继续为你跟进这群民众聚集以后将如何步向莫迪卡体育馆。Thank you.
位竞选盟领袖之一黄进发刚才率领群众从城市书院步行到了帕萨森尼 LRT station， 不过政报部队也立刻发射不少催泪弹将人群给驱散，然而人群没有因此而撤退，目前他们还是继续往前方迈进。然而现在现场的情况还是进入一片紧张，警察准备再发射。小心啊，他的弹。特别是kezaliman pada rakyat ini bukan caranya. Kalau Agong kita punya Agong kata boleh, kita boleh buat, tapi Prime Minister cakap tak boleh buat. Ini tak adil. Kita mahu pilihan raya adil dengan bersih, kita akan sokong.好，现在时间呢是3:45。那我们现在所在的位置呢，背后呢就是已经是那个莫迪卡体育场。那这边呢就是有聚集人潮，就是有很多政党的领袖呢在这边发表呢竞选们的一些演讲。那我们这边呢就是可以看到人潮有很多。那这一次竞选们的游行呢算是非常非常的成功。Perhimpunan kita pada hari ini telah memberi satu mesej yang jelas bahawa rakyat bersama-sama menuntut sebuah pilihan raya adil, terus dan bersih. Betul tak, tuan-tuan? Betul! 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 Bet